Hello, what up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Syah daripada Pantai Fitness dan kepakaran saya adalah bantu mereka yang rasa kurang keyakinan diri, yang rasa rendah diri dan rasa tersisih disebabkan berat badan yang berlebihan. Alhamdulillah sehingga ke hari ini kami telah membantu lebih daripada seribu orang. Uh, dah seribu seratus lapan puluh lapan orang untuk menurunkan berat badan mereka sebanyak dua ke tiga kilo tanpa menggunakan sebarang produk. Dan hari ini saya nak buat sedikit sharing tentang Kenapa sebenarnya lepas kita berbuka puasa kita ada rasa sebu perut. Assalamualaikum Puan Maswati. Abdul Samad. Apa khabar? So, mungkin ada di dia kita yang sedang mengalami masalah perut sebu lepas berbuka puasa. Ada sebab dia kenapa? Hai Puan Nenggal, apa khabar? Ada sebab dia kenapa dan benda tu berlaku kepada saya sekarang. <laughs> benda tu berlaku kepada saya sekarang sebabkan Uh, adalah sebab-sebab dia dah punca-punca dia yang nak saya share, yang saya nak share kejap lagi ni. Boleh tak komen dah ready kalau nak saya share, uh, Apakah sebenarnya punca utama? Kenapa sebenarnya kita rasa macam rasa macam uh, perut sebu? Especially bila kita berbuka lepas dah berbuka puasa. Selamat malam puan and angel, apa khabar? Okey. Alhamdulillah. So, uh, ada beberapa sebab sebenarnya Kenapa perut kita rasa sebu? Ha, tapi sebelum tu, saya nak tanya sikit. Ha, Puan Surya Azarini. Okay, apa khabar? Puan Adam Hawa Rimbunan. Boleh tak komen sikit? Dengar tak suara saya? Suara saya ni jelas ke? Tak jelas ke? Suara saya ni putus-putus ke? Line internet okay ke? Tak okay ke? Cek komen sikit. Saya nak tahu berapa ramai dekat sini yang dah ready untuk saya share topik saya pada malam ni. Baik-baik, okay. Maksudnya, Puan Enagle dengar lah tu. <laughs> okay. So... So boleh tak komen siapa lagi kat sini boleh tak komen dah ready? Kalau dah ready boleh ke bagi saya love banyak-banyak sekiranya dah ready untuk saya share aa, kita punya content pada pagi pada malam lah. Hai Tuan Muhammad Syawal, apa khabar? Alright, so yang pertama sekali kenapa kita mempunyai masalah uh, perut sebu? Rasa tak selesa perut terutamanya selepas kita bersa uh, berbuka puasa. Salah satu sebab dan punca dia sebabkan kita makan makanan yang yang bermacam-macam jenis sangat. Okey, bermacam-macam jenis pada waktu kita berbuka puasa. Ha. Itu yang pertama lah. Okey, yang pertama tu tu. So that's why that's why kadang-kadang bila kita bila kita uh, kita nampak makanan tu sebagai makanan bukan sebagai kita punya sumber tenaga yang kita patut pilih supaya bila kita bila kita aa, makan makanan tersebut kita akan dapat kenal pasti okey ini adalah makanan yang boleh dimakan sekali dengan makanan yang saya, saya ada sekarang. Kesilapan saya tadi ketika saya berbuka puasa saya dah makan nasi aa, sebelum makan nasi tu saya mak, saya minum air manis air tebu lepas tu saya makan cempedak goreng. <laughs> cempedak goreng adalah favorite saya sebenarnya. <laughs> so tak, dah lama tak nampak orang jual tiba-tiba ada orang jual tiba-tiba rasa teringin so dah makan tu ah, kisah dia dia jadilah begitu dia jadi apa dia jadi perut saya macam tak selesa sikit disebabkan gabungan makanan ais ais kosong eh, ais kosong air tebu tadi air manis dengan dengan uh, cepedak goreng yang berminyak tu dicampur pula dengan makanan makanan saya saya lain salah satu makanan yang lain yang saya makan adalah kopi kopi homemade sendiri kan ha, So sini dia buat kopi campur susu sikit campur itu, campur itu sikit campur sikit Zas Dia jadi macam perut tak boleh nak perut tak boleh nak apa Nak digest ke semua sekali Lalu mengakibatkan perut saya rasa kurang selesa lah Itu adalah sebab yang pertama Kenapa seseorang itu ada masalah perut yang uh, sebu pada waktu berbuka puasa. Ah ha, so siapa sini faham? Siapa sini dapat sesuatu? Boleh tak komen dapat sesuatu? Boleh ke bagi saya love banyak-banyak? Kalau katakan korang nampak dah faham serba sedikit apa yang saya cuba sampaikan dekat sini. Sebab kalau boleh kita biar kita buat macam communication dua hala sebab lagi best kalau katakan kita dapat berkomunikasi. Ha, macam mungkin saya boleh bercakap dengan Puan Syarifah Yohanis. Mungkin Puan Syarifah Yohanis ada masalah berat badan, nak capai berat badan ke. Ataupun mungkin ada masalah ketika bulan puasa berat badan macam tak turun-turun. Rasa -turun. macam payah now nak turunkan berat badan. So that's why saya buat Facebook live ni hari-hari sebagai satu satu jalan yang mana kita boleh bantu mereka yang bersama dalam Facebook live kita ni untuk menyelesaikan masalah mereka yang nak turunkan berat badan. So that's why that's why, that's why kita kita nak bantulah. Ha so check komen sikit kalau dah ready nak mengetahui sebab yang kedua. Kenapa berat badan kita susah nak turun? Kenapa ah uh, sorry kenapa perut kita rasa sebu? Ah uh, hi Puan Normal Normala Jamaluddin. Apa khabar Puan Normala Jamaluddin? Okey. So itulah yang pertama. Siapa sini faham boleh tak komen faham? Siapa sini yang tak faham boleh tak komen tak faham? So welcome kepada you all yang baru join Facebook live kita ke kejap tadi ni ah. <laughs> Okey, yang kedua, kenapa perut kita rasa sebu? selepas kita berbuka puasa most likely disebabkan kita mungkin mengambil makanan yang uh, makanan yang tak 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 apa ni tak prepare betul-betul tak masak betul-betul mungkin kita kita makan makanan macam kita makan ayam tapi ayam tu tak masak betul-betul uh, bermaksud ayam tu tak tak di prepare betul-betul ke tak digoreng betul-betul ke macam mana ke kan yang menyebabkan ayam tu jadi macam lagi lambat nak dicernakan oleh badan kita sebabkan dia ada lagi bakteria yang melambatkan proses pencernaan ke dalam badan kita. So that's why penting sekali untuk kita masak makanan kita dengan mudah. So that's why juga kenapa uh, kita pernah tengok uh, satu satu posting bila entah saya pun tak pasti yang mana yang mana bila seseorang itu uh, makan sushi banyak sangat badan dia penuh dengan ulat termasuk dengan bahagian otak dia. Kenapa? Sebabkan sushi tu is okay lah boleh makan tapi sebaik-baiknya kita masak sebab dalam setiap makanan yang kita makan terutamanya aa, macam haiwan kan, ayam, ikan, daging ke especially makanan laut Setiap tu ada bakteria yang hidup dekat dalam badan mereka dan dia takkan mati selagi kita tak masak dia. Boleh nak makan tak tak salah pun tapi kalau kita ambil dengan kerap, dia akan mengganggu lah serba sedikit. Dan pencernaan makanan yang kita tak cukup masak tu, apatah lagi kalau tak masak langsung, lambat sikit proses dia yang menyebabkan perut kita macam ada sedikit meragam. Terutamanya selepas dah contohnya berpuasa selama 14 jam. Eh. 14 jam berpuasa, perut dah relax. Tiba-tiba dia dibebankan dengan makanan yang susah nak dihadam yang menyebabkan dia jadi macam ada gasi sikit perut dan memulas-mulas dan menyebabkan kita rasa sebu perut dan kita mungkin tak boleh nak bangun semayang maghrib, isyak ke ataupun terawih ke apa tak lagi terawih yang panjang tu yang menyebabkan kita rasa macam rasa macam nak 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 berak tak berak nak kentut tak kentut je itu lah sini faham Saya boleh tak komen faham Sebab saya rasa kita perlu faham benda ni semua Sebab kalau kita tak faham Kita mungkin akan rasa macam Kenapa eh aku dah aku puasa pun macam tu je, macam tak ada tak ada sebab, tak ada macam tak okey je. Siapa faham? Boleh tak komen faham? Boleh ke bagi saya love banyak-banyak dan boleh tak share Facebook Live lah ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin biar lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada sharing yang kita sedang buat bersama-sama sekarang ni. Okey. So itu adalah yang ke berapa eh? Itu adalah yang kedua. Alright. So Dapat sesuatu tak? So itulah yang kedua Yang ketiga Kenapa sebenarnya kita mungkin ada masalah Perut kita sebu Pada waktu kita Pada waktu kita lepas berbuka puasa Salah satu sebabnya Sebabkan mungkin kita banyak sangat Kita minum air sejuk Kita minum air sejuk Pada waktu kita berbuka puasa ha, So itu antara satu sebab Dan satu punca juga Kenapa berat badan kita Kita rasa macam tak selesa perut Okay, perut ni kan kita kena faham Uh, selepas dah 14 jam kita tak tak bagi tak bagi dia bekerja ataupun kita kita tak bagi dia bekerja for like few hours lebih daripada 10 jam lah kisah dia kan so bermaksud perut tu dalam keadaan yang lebih berasid sikit lebih berasid yang menyebabkan perut tu macam panas panas tak panas maksudnya macam perut tu macam kurang kurang okey lah walaupun saya dah macam terus okey perut tu dia macam uh, uh, tak dia tak boleh nak kena air sejuk macam ni eh so that's why kita kena makan makanan yang boleh memudahkan perut kita bekerja pada waktu kita nak berbuka puasa tu that's why kita makan sikit-sikit bukan nak bukan main ma makan je ataupun minum je so case macam ni sebaik-baiknya kalau boleh pada waktu kita berbuka puasa the first sip tu adalah air kosong Memang kita disunatkan untuk minum air yang manis waktu kita berbuka puasa tapi kita ada pilihan yang lain aa, boleh minum air manis yang air suam bukannya air sejuk tak semestinya air sejuk pun sebenarnya Siapa sini faham maksud saya boleh tak komen faham boleh ke bagi saya like banyak-banyak dan jangan lupa untuk share facebook Live ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin Saya yakin ramai juga di antara kita yang sedang struggle nak turunkan berat badan dan nak capai keberat badan yang dia nak capai terutamanya pada bulan puasa walaupun bulan puasa ni dia kata oh bulan puasa ni sebenarnya aku boleh turunkan berat aku nak turunkan berat ni aku puasa je tapi sebenarnya bila puasa pun berat tak turun turun so tension siapa <tentuk> sini <-tentuk> faham saya kan so itu adalah yang kedua yang kedua apa eh, yang ketiga sorry yang ketiga tu adalah cuba elakkan minum air sejuk terutamanya bila kita berbuka puasa Ha, terima kasih Acik Rios, yang kami faham. Yang keempat eh, yang keempat macam manakah sebenarnya kita boleh mengawal perut kita rasa sebu adalah dengan cara ha, faham sangat-sangat. Ha, Puan Nur Aisyah, Nur LV Aisyah. Okey, yang keempat kenapa seseorang itu ada masalah perut sebu juga disebabkan apa? Disebabkan uh, apa sebab dia? <tuh> Ha, terima kasih kepada yang dah share. Acik Ros masih dah share. Alhamdulillah. Okey. Siapa yang ke, yang keempat siapa dah lupa, dah apa. Adalah yang keempat tu kan. Yang keempat itu adalah cuba kita makan ataupun minum, mi, cuba kita elakkan minum minuman manis dengan sayur. Ha, dua benda tu dia macam tak boleh nak disekalikan sebab dia akan mengganggu pencernaan sayur tu sendirilah. Especially kalau sayur tu kita masak sayur yang berminyak. Contohnya macam sayur sayur goreng ke kan. Uh, so sayur macam tu bukan tak boleh makan boleh. Uh, tapi dia macam tak pun ok sangat. Makan cepat sangat uh, pun salah satu sebab juga. Betul? Makan cepat pun salah satu sebab juga kenapa perut kita jadi macam susah turunkan berapa uh, susah perut rasa sebu. Terima kasih Puan Nur Aisyah sebabkan bagi saya point. Thank you Puan Aisyah. Uh, salam Puan Nurmidah Alan Selamat masuk live is okay Okay uh, makan cepat tu satu hal juga Contohnya macam bila kita makan cepat kan? Bila kita makan terlalu, macam tergesa-gesa sangat Mungkin kita nak kejar sesuatu Kita mungkin tak dapat nak kunyah makanan tu dengan dengan selumat mungkin uh, So that's why bila kita makan uh, macam tu Keadaan kita akan jadi akan jadi macam Uh, perut kita kena bekerja lebih keras lah eh. Kena bekerja lebih keras untuk memecahkan uh, Bentuk makanan tu kepada yang lebih kecil Supaya untuk memudahkan pencernaan Ambil makanan manis yang berlebihan pun Boleh buat perut sebu hmm. Betul tu Acik Ros exactly. Uh. So saya punya keadaan tadi Saya baru mengalami masalah perut sebu <laughs> So saya, kesilapan saya adalah saya apa tadi saya makan saya, ma saya minum air manis dulu Dengan sejuknya dengan best sekali <laughs> Air tebu Itu pun favorite saya juga dulu Even sekarang pun Lepas tu pula makan sekali dengan uh, Cempedak goreng yang berminyak kau-kau punya Lepas tu saya makan nasi Lepas tu saya rasa macam Tak laratnya nak makan nasi Macam tak habis makan nasi kan So ha, terima kasih Puan Siti Salam yang dah share Kan So itulah point dia kadang-kadang kita at, at least bila kita jumpa masalah masalah apa masalah macam berat badan kita susah nak turun ke ataupun keadaan diri kita semakin uh, semakin uh, macam perut rasa sebu macam kes macam ni point dia kita boleh tahu sebab apa perut kita rasa sebu. Waalaikumsalam puan Jamnah, apa khabar? So bila kita tahu perut kita rasa sebu tu sebab apa, maka senanglah kita nak kita nak buat improvement pada hari esoknya. Betul tak apa saya cakap jadi? Yang senang sekali, why not kalau katakan uh, kita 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 faham benda ni dulu sebab bila kita faham benda ni kita boleh share kepada orang lain yang mungkin yang mungkin juga mengalami masalah yang sama. Uh, so that's why uh, kita sama-sama nak memberi manfaat So that's why saya minta you untuk tekan butang share sekurang-kurangnya orang yang mungkin sedang mengalami masalah yang macam ni, perut sebu ni yang menyebabkan dia susah nak melakukan amal ibadah yang lain terutamanya solat tarawih kan uh, so that's why se... at least dia tahu sebab apa kan dia tahu sebab apa dan dia tahu dah nak buat macam mana pada hari esoknya patut nak makan apa pada hari esoknya supaya dia tak terganggulah ke amal ibadah dia uh, so itu antaranya lah right so ah uh, Itulah kisah dia banyaklah juga sebab-sebab yang lain. Ada banyak sebab-sebab yang lain kenapa sebenarnya kita mempunyai masalah masalah perut sebu ketika selepas kita berbuka puasa. Ha, so, Assalamualaikum Puan Sam Suriawati. Apa khabar? Terima kasih sebab kalian share Facebook Live ni. Alhamdulillah. So, uh, apa tu nak cakap tadi? Yang poin dia dekat sini adalah kalau boleh, kalau boleh kita kalau kita tak pasti nak turunkan berat badan macam mana, kalau kita rasa macam ter tersangsi, boleh tak saya nak suggest korang untuk buat sesuatu kan boleh tak saya nak saja korang buat sesuatu saya nak tanya saya nak tanya yang sedang menonton saya sekarang ni boleh tak saya nak buat bancian sikit boleh tak antara gambar dengan baca tengok gambar dan membaca mana satu pilihan yang paling best bagi kita gambar kita boleh tengok sekadar macam gambar mungkin gambar before after mereka yang berjaya turun gambar badan je ataupun mungkin kita suka membaca dan kita boleh kita boleh tengok bukan setakat gambar tu saja, malah kita juga boleh lihat dia orang punya perjalanan mereka. Ha, sebab saya nak share satu benda yang kita tengah develop sekarang ni membaca lebih memahami kata puan Sam Suryawati. Okey. Ha, kita, kita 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 memang nak share tentang uh, tentang jenis student kita. Saya nak tunjuk satu satu benda boleh tak? Saya nak tunjuk satu benda. Kita dah buat satu buku. Nama buku tu 7 kes susah nak kurus yang berjaya diselesaikan. Nak nampak shiny-shiny kan? 7 kes yang su 7 kes susah kurus yang berjaya diselesaikan. Okey, dalam ni ada 7 kes je. Ada 7 kes je yang secara general kita menyentuh tentang progress student kita, macam mana dulunya asal dia mempunyai masalah berat badan, kemudian dia berjaya turunkan berat badan. Salah satu um Salah satu approach yang kita sedang buat sekarang ni, kita sedang buat website. Ha, kita, kita sedang buat website. Website kita tu ada terkandung uh, kesemua. Kita nak letak kesemua student kita punya progress sepanjang dia bersama dengan kita bersama dalam program Titanium, program Premium dan sebagainya lah. So, uh, tapi kita baru dapat buat beberapa orang je baru sebabkan kita baru je develop develop website ni. So kalau nak tengok kita boleh kalau nak baca kita boleh siapa nak baca? Siapa nanti free-free malam-malam kan macam nak membaca lah rasa macam syok aje membaca malam ni kan. Daripada tengok Netflix baik aku membaca kisah orang yang berjaya turunkan berat badan melalui kaedah batik fitness. Siapa nak? Siapa nak dia punya dia punya bendanya. Siapa nak tengok? kita punya siapa nak link tu boleh tak komen nak link tu boleh ke bagi saya love banyak-banyak boleh ke share Facebook live ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin Assalamualaikum puan Nur Hayati apa khabar ha, ha ha ha, Siapa nak boleh tak komen nak boleh ke bagi saya love banyak-banyak dan boleh ke bagi boleh ke komen nak tengok kalau nak tahu macam mana nak link okey nak link okey link dia nanti saya akan bagi dekat dalam uh, ruangan komen tu Nanti apa yang kita boleh buat adalah ha. Ini namanya adalah website, kita punya website baru kita. Okay. dekat bawah ni ha. Bawah bila kita scroll ke bawah ni kita akan nampak beberapa benda kan. Lawakan, lawakan, lawakan. Lawakan. So, bila kita scroll lagi ke bawah kita akan dapat kita akan dapat ZAS ni. Kita boleh download ebook secara percuma eh. Kita boleh download ebook secara percuma kalau nak baca lah, so kita boleh letakkan nama, kita boleh letak email address Nanti uh, saya akan hantar e-book tersebut directly kepada inbox email masing-masing Kalau tak nak, uh, kalau tak nak ebook ni tak apa, klik dekat mana-mana Dan kita boleh baca kawasan ni, nampak tak? Uh, dia punya kisah dia adalah post terbaru Kita ada student kita yang berjaya turunkan Sekilo dalam masa 4 hari yang ni kisah dia, dia berjaya turunkan bacaan kencing manis dia daripada belas-belas kepada bacaan yang normal dalam masa tak sampai sebulan pun. Ini kisah Cik Ros. Saya ha, nak buka kisah Cik Ros sikit. Zaz. Ha, ini kisah Cik Ros lah. Adalah dia punya video-video dia. Macam mana dia berjaya turunkan berat badan dengan kita. Boleh scroll ke bawah sikit, adalah dia punya kisah-kisah dia kan. Ha, so, ini semua kita share. Kalau you all nak tahulah. Kalau hari-hari exercise, hari-hari adakah kalori kita akan terbakar coach? Apa lagi di bulan puasa? Of course, of course, <laughs> uh, mestilah dia akan terbakar. Bila kita, even bila kita bergerak pun, even bila kita sedang duduk bercakap macam ni pun, sambil kita menaip something dekat kita punya phone pun, kita sedang membakar kalori. Apatah lagi kalau bersenam. So, tak ada masalah nak link tapi takut tak sempat nak baca sebab puasa-puasa ni mata cepat lalok. Tak apa. Aa, ada waktu baca, baca Tak ada waktu baca, tak apa It's okay So, siapa yang nak link tu Boleh tak komen nak link Boleh ke bagi saya love banyak-banyak Sebab apa bagi saya Selain daripada kita boleh baca kisah diorang Kita pun ada juga bagi free content kepada you all Apakah free content tu okay, Kita boleh klik dekat atas dari Ada macam tanda uh, Ada tanda empat line ni kan Klik kat atas ni kau dia, dia ada pilihan menu-menu kat sini menu dia kita ambil menu BM, uh, portal BMM klik kat portal BMM nanti kita akan ha, klik kat portal BMM nanti kita ada tulislah ada macam bagi konten-konten yang macam apa lesson 1 ni tiba-tiba lesson 67 tiba-tiba kan so lesson 67 ni yang kita hanya bagi lesson yang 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 ni lah yang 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 free tapi kalau katakan kita nak register secara percuma, kita boleh baca lebih lagi konten tu. Siapa yang nak, siapa yang nak, apa tu? Um, tadi saya nak bagi akses secara percuma sementara kita masih lagi baik hati nak bagi akses secara percuma ni. Enenenen. Uh, so saya nanti saya akan tunjukkan cara macam mana kita boleh register. Okay, ni adalah benda yang kita boleh register apa kita boleh buat okey kita boleh tengok ada lesson-lesson yang kita dah letakkan lesson 1 lesson 8 lesson 11 kot dan lesson 15 lesson 17 lesson 22 ini adalah preview black magic mentoring ah lesson black magic mentoring adalah satu platform e-learning platform yang kita buat kita ada total 60 lebih video-video rahsia kurus 7 hari tanpa produk Mungkin saya yakin kenapa kita buat macam ni Kenapa kita nak bantu orang macam ni Sebabkan pertama Lain orang Lain cara mereka nak turunkan berat badan Yang kedua Bila mereka ni nak turunkan berat badan Sebenarnya cara mereka lain-lain satu So that's why mungkin mereka ada persoalan-persoalan tertentu lah Dan bila ada persoalan yang tertentu That's why insyaAllah bila kita tengok uh, list lesson yang kita akan belajar tu, kita akan faham yang sebenarnya kita boleh turunkan berat badan tanpa produk. Dan bila kita dapat kuasai ilmu-ilmu yang ada dekat sini, insyaAllah slowly kita akan dapat pertama menjimatkan duit kita daripada berbelanja yang sangat gila besar terhadap mana-mana produk kurus ataupun mana-mana servis kurus yang kita kononnya rasa dia mahal dan kita yakin sebabkan dia mahal tu berhasil Jawapan saya tak tak semestinya So that's why ini yang kita share dalam Batak Fitness ni Dalam kita punya website ni Selain daripada kita ada story student kita Macam mana mereka boleh berdan berjaya turunkan berat badan Seperti mana kita buat dalam buku macam ni Tapi dalam website ni lagi banyak lah Sebabkan ini saya share 7 case saja Dalam website ni kita akan bagi lebih daripada 7 lah coach saya kalau boleh akan exercise hari-hari uh, untuk pastikan kalori yang dimakan masa sahur dan berbuka boleh diseimbangkan takut terlebih kalori salah atau betulkah cara saya tu uh, dia dia bergantung juga puan nurmidah kepada jenis senaman yang puan nurmidah buat sebenarnya uh, senaman ni ada banyak jenis uh, saya pernah share dulu senaman yang pertama yang paling cepat bakar kalori adalah macam berjoging ataupun endurance tak kisah berjoging ke berlari ke naik turun tangga ke hiking ke swimming ke ataupun apa-apalah treadmill ke ataupun elliptical ke tak kisah. So, bila kita buat bila kita ber, bersenam macam tu dia memang akan terbakar kalori banyak. Tetapi kita kena faham kalori itu bukanlah masalah. Kalori tu adalah tenaga yang kita kena pastikan kalau katakan kita dah bakar banyak sangat kalori dan kita makan kurang sangat kalori, yang jadi masalah kepada kita lepas tu adalah pertama mungkin kita rasa penat sangat, rasa mengantuk sangat, kita rasa macam tak bertenaga pada waktu-waktu yang tertentu. Yang kedua mungkin juga kita akan ada masalah muscle yang sepatutnya kita bina semasa kita bersenam tu sepatutnya dapat develop tapi dia tak develop sebabkan tak cukup tenaga untuk develop that muscle. Menyebabkan kita jadi macam sia-sia sajalah -sia So that's why Bila kita bersenam uh, Especially yang endurance punya exercise ni Macam berjoging contohnya Kita kena makan lepas tu Untuk replenish semula kalori yang kita dah bakar Terutamanya kalau kita tahu Berapa banyak agak-agaknya kalori yang kita terbakar tu lah Boleh faham tak? So that's why Boleh bersenam Tapi saya memang sarankan buat uh, Buat macam ringan-ringan je -ringan Aa, kita boleh buat low intensity steady state Ataupun macam saya selalu buat Saya suka buat uh, resistance training Ataupun strength training Macam saya pergi gym Biasa pagi-pagi saya akan buat live uh, exercise kan Tapi saya nampak macam uh, sambutan Macam kurang memuaskan Mungkin jam 9 pagi tu lah waktu yang tak sesuai untuk saya buat bersenam sebab kan tak ramai orang tengok. Jadi saya rasa macam tak apalah. Saya saya bersenam sendiri dulu. Saya just share konten-konten yang mana yang boleh dengar sebab kan senang. Sebab kan sebab kan kalau nak ber, nak nak bersenam bersama tu jam 9 pagi yang boleh join siapa je pun kan. So kita tak nak kita tak nak aa, macam orang yang join kita kurang macam tak best untuk kita buat. Ah, ha, boleh faham tak? So that's why kita memang really nak bantu ramai orang turunkan berat badan, tapi kalau orang tu tak ada pandai nak ikut, kita kena adjust lah waktu waktu, waktu orang lain. Siapa sini faham maksud saya? Boleh tak kau yang faham? So, website itu kita boleh buka nanti kalau katakan siapa, saya nak tanya dulu siapa yang berminat nak nak tahu pasal website ni, boleh tak komen nak tahu? Boleh ke bagi saya lebih banyak-banyak? Boleh ke juga share Facebook ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin saya tengok berapa ramai agaknya yang, yang berminat nak berada di dalam website yang saya sebutkan tu selain dia boleh baca aa, selain buat mereka boleh baca tentang tentang progress student kita macam mana mereka ni boleh dan berjaya turunkan berat badan daripada daripada kononnya daripada contohnya daripada masalah tekanan darah tinggi, masalah kolesterol, masalah hypertension, masalah aa, kecil manis dan macam mana kan mereka ni berjaya turunkan berat badan dengan cara yang mudah saya share dalam tu Kenapa? Sebabkan kadang-kadang kita boleh belajar Daripada kaedah orang lain Yang sama cara dengan kita Supaya kita pun akan dapat progres yang sama Macam orang kita follow tu Boleh faham ke? Boleh faham So that's why kadang-kadang Kadang-kadang uh, Bila kita cuba nak turunkan berat badan Tapi kita ikut cara orang yang salah Memang kita akan gagal Saya nak baca komen jap Haa uh coach berat saya sekarang dah 113 sekarang 106 hampir 5 minggu dengan coach dan diet saya amalkan dengan menjaga kalori syukur dan badan rasa ringan dan bertambah sihat. Terima kasih Puan Normida sebab akan share apa uh, tu progress serba sedikit Puan Normida Alan. Berminat okay kalau berminat nanti lepas dah habis live ni boleh buka website ni eh. Nama dia www.batakfitness.com okay. Boleh baca lah segala apa yang kita share dalam tu Dan boleh daftar secara percuma okay. Boleh daftar secara percuma kita punya Kita punya apa nama? Kita punya uh, akses ke dalam Black Magic Mentoring Untuk dapatkan limited akses uh, Black Magic Mentoring Tapi kalau katakan nak dapat penuh kena kena ni lah, kena daftar kena ambil package yang lebih tinggi sikit lah. Dan kita ada tiga package kat situ. Package Kim Kardashian. <laughs> Jangan gelap. Package Kim Kardashian. Kita ada package apa lagi? Package uh, Beyonce. Dan kita juga ada package... Uh, package apa tu? Package... Uh, Jennifer Lopez. Ha, gitu kan. Jennifer Lopez pun terpasang nama dia kena petik kat sini. So, kisah dia kenapa? Sebab kita betul-betul nak bantu. Tapi kadang-kadang kita tengok juga ke... ke, ke komitmen yang dapat diberikan oleh mereka yang nak nak join kita punya community ni. Tetapi kalau katakan macam nak tahu lebih lanjut dulu macam Battle Physics ni buat apa dan sebagainya, boleh je komen NKSC dan join kita punya Telegram channel se sebab kita pun akan bagi uh, macam update tentang apa yang kita buat dekat dalam Black Mad, dekat dalam kita punya kita punya apa nama Uh, uh, Batak Fitness ni macam mana kita nak bantu orang Mungkin kita berminat nak bantu orang lain Dengan kaedah kita Dan kita juga boleh bantu orang lain jugalah Dengan kaedah kita Dan insyaAllah uh, Kita pun ada buat sistem affiliate Macam kepada mereka yang mungkin nak Nak bantu family mereka eh Nak bantu family mereka Ataupun saudara mara mereka Yang nak turunkan berat badan Boleh ah uh, macam recommendkan mereka ataupun tolong daftarkan mereka on behalf of of diorang dan bila diorang buat pembayaran yang recommend tu akan dapat percentage sikit uh, so itu yang kita tengah develop that system juga untuk kita dapat uh, bantu mereka yang bantu bantu mereka yang bantu kita capai target 8000 orang yang nak turunkan berat badan tahun ini So kepada mereka yang Yang macam Macam berminat nak bantu orang tu Boleh lah kan Sama-sama dengan kita juga InsyaAllah kita akan Kita akan adalah sedikit Macam dia punya habuan dia kan Habuan Kelaut sikit kan So that's why bagi saya Dalam website batetfitness.com ni Saya ada share juga Ha, macam manakah sebenarnya kita boleh bantu orang yang nak turunkan berat badan Kita ada empat langkah kita ada empat step, empat langkah yang kita boleh bantu orang untuk mereka dapat turunkan berat badan secara efektif. Siapa sini nak tahu satu benda? Boleh tak komen nak tak saya share satu benda? Satu benda ni saya rasa bila bila korang dengar bunyi ni macam bunyi berlagak tapi saya tak ada rasa nak berlagak langsung. Itu adalah sebenarnya hasil daripada tim kita juga yang bantu kita untuk capai. Boleh tak komen atau boleh ke bagi saya love banyak-banyak? Boleh ke share Facebook Boleh ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin? Siapa nak tahu boleh tak bagi saya leh? Boleh ke ni kan ha, Sebab saya nak tunjukkan Macam manakah sebenarnya Batek Fitness Dalam masa tak sampai setahun Okay masa tu Setahun lah uh, setahun Kita dah bantu Hampir 900 orang Dan setakat ni kita dah bantu Nak dekat, nak dekat 1200 orang dah setakat ni saya saya tengok ramai juga fitness coach yang kira macam yang yang famous famous daripada saya kan uh, yang yang lebih berkaliber yang lebih experience mereka pun tak dapat nak bantu orang seramai itu dalam masa setahun mereka ada saya dapat baca uh, dia dapat bantu seramai seribu orang selama sepuluh tahun macam tu kan tapi dalam batik fitness dalam masa setahun lebih sikit kita dah bantu seramai seribu dua ratus orang jadi saya rasa macam satu benda kejayaan yang best So kalau katakan kita berminat nak tahu macam mana cara Batek Fitness boleh bantu kita untuk turunkan berat badan pun kita ada share dekat dalam batekfitness.com dekat video awal ni. Saya ada share empat langkah kita. Langkah pertama apa, langkah kedua apa, langkah ketiga apa dan langkah keempat tu apa. Supaya kita boleh nampak setiap progres mereka ni dapat turunkan berat badan bukanlah macam sekadar turunkan berat badan je tapi mereka jadi lebih sihat, mereka jadi lebih berkeyakinan dan sebab itulah kenapa kita buat je Facebook live ni walaupun yang menonton tak banyak ramai sangat Sebab saya yakin. Saya yakin ramai orang perlu dapatkan informasi ni daripada mereka berbelanja kepada produk kurus yang dulunya uh, kononnya boleh bantu mereka turunkan berat badan tapi bila dah follow, zas sakit, jatuh sakit, bila stop berat badan naik mendadak-dadak. So itulah sebabnya kenapa kita buat body fitness sebab kita nak membantu mereka yang betul-betul nak turunkan berat badan supaya mereka tak tersalah pilih cara untuk kurus supaya sebab kita rasa itulah satu benda aa, perjuangan yang kita really nak bantu mereka sekiranya mereka nak dibantulah. Ha siapa sini faham maksud saya boleh tak komen faham boleh ke bagi saya love banyak-banyak. Itulah kenapa kita buat Batik Fitness ni sebab kita nampak kita bukan hanya boleh bantu orang lain yang nak kurus tapi kita yakin kita juga akan bantu diri kita sendiri yang nak capai apa yang kita nak capai dalam kehidupan kita. Ha, so itulah kisah dia. So that's why saya rasa itu juga daripada saya. Ha, terima kasih sebab kan bersama dalam Facebook Live ni. Saya doakan semua si ada berjaya. Ha, InsyaAllah besok pagi kita akan buat live lagi dalam jam 9.30 pagi insyaAllah. Dan ha, Hari Khamis, kita akan buat Black Magic Mentoring. Uh, jam, jam berapa? Jam 9.30 malam. InsyaAllah. So, saya rasa itu je daripada saya. Saya doakan semua saya dan berjaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.